Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Asma Hafiza Ismail dalam berita 3 dimensi Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan ILEAD. Program Women of Wisdom WOW Anjuran ILEAD menyasarkan 5,000 penyertaan wanita muda pada tahun ini dalam usaha melahirkan golongan wanita yang berketerampilan, mempunyai daya kreativiti dan inovasi. Program yang telah dilaksanakan di Grand Makmur Hotel Kuantan Pahang ini merupakan program anjuran kluster modal insan ILEAD dan telah dihadiri oleh Yang Berhormat Senator Datuk Seri Tilianke, Timbalan Menteri Belia dan Sukan di Majlis Prasmian Penutup program berkenaan. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Tilianke, sehingga kini kira-kira 500 peserta dari Kedah, Sabah dan Pahang telah menyertai program itu dan telah mendapat pendedahan berkaitan bidang kepimpinan, komunikasi dan personaliti. Tambah beliau lagi, usahawan dan ikon wanita selain pempengaruh media sosial akan diundang bagi berkongsi pengetahuan dan bertukar pendapat di dalam program berkenaan. Pada majlis itu, seramai 120 peserta terdiri daripada badan bukan kerajaan NGO, mahasiswi daripada pelbagai universiti awam dan swasta berumur lingkungan 18 hingga 30 tahun telah menyertai program berkenaan yang turut dihadiri Yang Berusaha Tuan Haji Muhammad Suandi Haji Ahmad, Ketua Pengarah ILEAD. Semoga inisiatif baru dari ILEAD dalam memberi inspirasi kepada wanita muda di negara ini akan berupaya merealisasikan aspirasi kerajaan dalam membangunkan modal insan yang berdaya saing. Selaras dengan usaha memperkukuhkan budaya organisasi berprestasi tinggi dan inovatif melalui penyediaan persekitaran budaya kerja serta nilai yang menjadi amalan seluruh warga agensi sektor awam, Unit Pemodenan, Takbiran dan Perancangan Pengurusan Malaysia MAMPU telah mengambil inisiatif menambah baik pelaksanaan amalan 5S yang kini dijenamakan semula kepada ekosistem kondusif sektor awam, EKSA. ILEAD menerusi bahagian pengurusan telah mengadakan bengkel pelaksanaan EKSA khusus buat jawatankuasa EKSA ILEAD dengan menampilkan Encik Azhan bin Ahmad dan Puan Ainul Hidayah binti Abdul Rauf daripada Institut Aminuddin Baki, Kementerian Pendidikan Malaysia. Menurut Yang Berusaha Encik Muhammad Afandi Ya, pengarah bahagian pengurusan ILEAD, bengkel ini bertujuan untuk memberi pendedahan kepada jawatankuasa EKSA ILEAD berkaitan pelaksanaan persijilan EKSA selain mewujudkan suasana persekitaran kerja yang kondusif di ILEAD. Yang Berbahagia Datuk Haji Roslan Haji Yusof, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan ILEAD, turut berkesempatan hadir pada majlis penutup bengkel berkenaan. Beliau mengharapkan agar ILEAD berupaya menjadi agensi yang lebih terurus dan terulung di masa akan datang, di samping warganya dapat bekerja dalam persekitaran kerja yang selesa dan teratur. ILEAD menerusi kluster kerjaya meneruskan inisiatif pelaksanaan kursus Profesionalisme Kerjaya KPRO dengan kerjasama DRB HICOM University of Automotive Malaysia, Pahang. Kursus yang melibatkan mahasiswa di DRB HICOM University of Automotive itu telah menampilkan Yang Berbahagia Profesor Madya Dr. Mas Hariza Ali, Pensyarah School of Business and Economic dan Pengarah Pusat Pembangunan Keusahawanan dan Kebolehpasaran Graduan CEM Universiti Putra Malaysia. Saudara Azli Haji Rahim, seorang usahawan, Puan Nurul Syahadah Ahmad Tajuddin, career coach dan Puan Muna Izzah Fazil, perunding image profesional. Menurut Profesor Madya Dr. Mas Hariza, landscape pasaran pekerjaan pada masa kini menumpukan kepada bidang artificial intelligence, pengkomputeran dan platform pendigitalan serta perniagaan dalam talian, maka mahasiswa perlu meningkatkan kemahiran tersebut bagi memadankan kebolehpasaran diri mereka dengan corak permintaan pasaran pekerjaan. Tambah saudara Azli, penyumbang kepada kejayaan seseorang adalah diri sendiri dalam usaha mencari ilmu dan keupayaan menyelahkan potensi diri selain merebut peluang dalam pasaran industri pekerjaan. Puan Nurul Syuhadah pula menasihatkan para peserta agar tidak membataskan kemahiran serta pengalaman diri kerana setiap fasa kerjaya
memberikan kepuasan dan sumbangan yang berlainan. Bagi Puan Muna Iza, dalam surat keterampilan diri pula berkata, objektif utama memperbaiki penampilan diri adalah untuk meningkatkan persona, reputasi dan keyakinan diri selain meningkatkan kepercayaan orang lain terhadap diri. Semoga pendedahan input sebegini mampu melahirkan graduan yang mempunyai keboleh pasaran yang tinggi dan mendapatkan tempat dalam dunia pekerjaan. Berfikir sejenak dan merenung masa lalu adalah permulaan yang baik untuk bertindak. Ingatlah, kepuasan terletak pada usaha, bukan pada hasil. Berusahalah dengan bersungguh-sungguh kerana ia adalah kemenangan yang hakiki. Terus ikut kami di semua platform media sosial iLead. Jangan lupa temui kami pada jam 3 petang dengan 3 berita penting. 3 kali seminggu pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat hanya di Berita 3 Dimensi. Saya Asma Hafizah Ismail. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.